Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Astaghfirullahaladzim aladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. Alhamdulillah, pada hari ini kita bersyukur pada Allah SWT yang mengizinkan kita untuk memulakan kita pembacaan kitab Hikam Abi Madian ni pada hari ini. Kita tengok pada muka surat yang kedua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala. Justru itu fahamlah ia terhadap apa yang telah diisyaratkan kepadanya oleh Al-Arif Ar-Rabbani Kamil Al-Mukammil Waliullah tanpa ada bantahan, dipanggil Nizak Mursyidul Muridin tanpa ada penolakan, itu Difa' yang amat besar Masyayikh Masyayikhul Maghrib Qutub Dairatul Zaman yang warisi segala ilmu Nabi akhir zaman Sayyidina Abu Madian gelarannya Shu'aib bin Al-Husain Al-Ansari nama dirinya berasal dari Ash-Shibliyah Al-Andalus At-Tilmisani tempat pengkebumiannya Qaddasahullahu Sirrahu Al-Aziz. Kesemua para syekh iaitu para masyayikh bersepakat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, memberikan ta'zim dan penghormatan yang begitu besar kepada beliau, dan sebab itu mereka sentiasa beradab ketika berada di hadapannya. Ini kita masuk kepada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad muqaddimah. Masih lagi dalam mukadimah kepada kitab Hikam Abi Madian ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana yang disebutkan di sini di atas tu, dia ialah Sidi Abu Madian, itu gelaran dia. Namanya Shu'aib bin Husain Al-Ansari, berasal daripada Ash-Shibliyah Al-Andalus At-Tilmisani, tempat dikebumikan jasadnya. Jadi kata
mukadimah ini, kesemua para masyayikh bersepakat memberikan ta'zim dan penghormatan yang begitu besar kepada beliau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang diberi gelaran dia ialah Qutub Dairatul Zaman, iaitu yang mewarisi segala ilmu Nabi akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Dalam setiap zaman ada satu orang pewaris Nabi yang disebut dengan Wali Ghaus ataupun disebut dengan Qutub, yang mewarisi ilmu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Para ulama ni mereka disebut dengan warasatul anbiya, waris nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Jadi mereka bukan sekadar mewarisi ilmu yang zahir, tetapi mewarisi ilmu yang maknawi, ilmu yang tersembunyi, ilmu yang di dalam hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara daripada puan itu ialah Syekhul Maghrib, iaitu Qutub Ta'iratul Zaman, iaitu Syekh Abu Madian rahimahullahu ta'ala. Dan sebab itu mereka sentiasa beradab ketika berada di hadapannya. Jadi para masyayikh Maghrib, Maghrib ni kalau hari ni Morocco lah. Sebenarnya Morocco tu baru satu bahagian. Maghrib ni ialah dulu, kalau Maghrib dululah, Algeria tu Maghrib, Tunisia tu Maghrib, Sa'ala Sinan Muhammad, Djibouti tu Maghrib, Morocco tu Maghrib. Tu luasnya negeri Maghrib. Seperti mana juga Sa'ala Sinan Muhammad, bila kata Syria, Syria tu ialah Syria sendiri, bila kata Syam tu Syria, Jordan, Palestin dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Lebanon. Tu dipanggil Syria dulu. Jadi semua yang pecah-pecahkan ni ialah penjajah, orang putih yang pecah-pecahkan. Seperti mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dulu ada satu kerajaan besar namanya Kerajaan Kedah Tua. Dan Kedah Tua ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebenarnya Kedah Tua ni dia ialah Kedah Tua ni sebenarnya Malaysia ni. Sebab itu waktu Tuan Abdul Rahman Sallallahu Alaihi Wasallam nak di waktu mana ke London, nak waktu orang putih nak bagi kemerdekaan, soalan yang ditanya oleh orang putih pada Tuan Abdul Rahman, nak namakan Malaysia ni ialah Kedah ataupun Malaysia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dulu kan nama kita banyak, Tanah Melayu, sebelum tu dia panggil Suvarna Bumi, sebelum tu nama dia Suvarna Bumi, Malaya, Tanah Melayu, macam-macam nama sebelum ni. Jadi bila mai tang nak buh nama Malaysia ni, orang putih tanya, nak buh nama Kedah ke nak buh nama Malaysia? Dia tengok Abdul Rahman buh nama Malaysia, Malaysia. Kata tidak, Malaysia ni Kedah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kedah ni luas dulu, petani tu masuk Kedah. Petani itu ialah wilayah Kedah dulu, Kelantan, Terengganu. Jadi sampai Melaka tu Kedah lagi. Jadi akhirnya bila orang putih ambil alih, dia pecah. Dia pecah masalah Sayyidina Muhammad, maka dipecahkan mana Kedah hak di atas, dia ambil, dia buh dalam, dia ambil petani buh di atas. Lepas tu hak Kedah ni dia bagi bawah. Akhirnya umat Islam jadi lemah. Baik. Baik, macam Khurasan juga. Khurasan tu, hari ni kita tengok Khurasan tu kecil dan Iran sikit lah. Dulu Khurasan, Afghanistan Khurasan, Iran tu sendiri Khurasan. Besar wilayah Khurasan dulu, tengok peta tu besar. Yang putih yang pecah-pecahkan. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebenarnya orang putih ni bukan ada apa pun. Benar tak ada apa. Lepas bila Amerika,
dia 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 menjejakkan kaki di apa ni, di Amerika ni, dia buat dengan Amerika tu negara dia. Sebenarnya tu negara Indian. Red Indian tu ialah pribumi yang asal. Lepas tu dia buat, dia buat apa ni, masalah Sina Muhammad, bendera dia, lambangnya burung lang. Burung lang tu hari Indian tu. Masalah kan Red Indian pakai apa? Bukan serban. Kalau semua dong burung belaka tu. Ha, mana bukan ada apa, bukan Datuk Haji apa. Ambil negara orang, buat negara dia. Macam juga apa ni, Thailand. Thailand ni masalah Sina Muhammad, bangsa Thai ni kosong, sifir, tak ada tamadun. Dia paksa pada loss. Jadi bila saya pi ke pusat kerajaan Ayutthaya beberapa tahun dulu, Al-Musa'ala Sina Muhammad, saya nak kaji kerajaan Ayutthaya tu. Kerajaan Ayutthaya ni diasaskan oleh Al-Musa'ala Sina Muhammad, oleh Sharif Abu Bakar, keturunan Rasulullah Al-Hassani. Jadi dulu konsep kita melantik raja-raja negeri jadikan agung 5 tahun sekali itu konsep kerajaan Ayutthaya Salah Sina Muhammad. Jadi contoh macam Hang Tuah. Hang Tuah tu waktu dalam kerajaan Melaka, dia hulu balang Melaka. Tapi waktu balik, waktu mana jadi penguasa di Aceh, namanya Iskandar Muda. Iskandar Muda. Kalau tengok di kereta tepi Aceh tu, lapangan terbang Iskandar Muda. Tu nama Hang Tuah dulu. Waktu mana dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dilantik jadi agung di Ayutthaya tu, 90 km daripada Bangkok, namanya ialah Putra Narai. Jadi tu sejarah Kedah, sejarah kerajaan Islam dulu, kerajaan Rasulullah dulu. Kerajaan Al-Hassani ni, Abu Bakar, Syarif Abu Bakar ni, Rasulullah Sina Muhammad, kerajaan ni tu tertegaknya kerajaan keluarga Rasulullah ni selepas runtuhnya kerajaan Abbasiyah di Baghdad. Berpindah keluarga Rasulullah berkerajaan di sini. Di orang Melayu lah yang jadi raja kerajaan Melaka tu. Keturunan Rasulullah juga. Kerajaan ni hancur di Kota Mangkuang. Kota Mangkuang. Jadi ketua, jadi ceritanya bila mana kerajaan ni besar, jadi bangsa Thai ni dia namanya Sokotai. Sokotai. Bangsa ni dia masuk mai ke, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, masuk mai ke negara Islam Ayutthaya ni. Dia rampas negara ni, dia tawan negara ni. Jadi dia ambil, dia ambil tamadun negara ni, dia buat hak dia, dia declare hak dia. Sebab tu saya tengok bila masuk dalam masjid paling tua di daerah 90 km daripada Bangkok tu, Masalah Sinamak, saya heran sebab masjid ni, dia masjid ni bukan luar, dalam masjid tu membarnya tu bentuknya seperti Masalah Sinamak, seperti Wat Siam. Macam mana kalau luar tu tak apa, lagi dalam tu 800 tahun dah, macam mana boleh di Wat Siam? Macam mana bentuk Wat Siam? Jadi saya pun cari bukti, akhirnya tak jumpa. Keluar dalam keadaan istakan, tak ada bukti kerajaan ni, kerajaan Islam tak hilang. Tapi Tuhan Maha Kaya bagi ilham kat saya, saya masuk balik, saya ambil Al-Mus'ala Sina Muhammad, tongkat khatib tu, kahlih tengok, oh rupa di hujung tu Allah Tuhan bagi bukti, iaitu Al-Mus'ala Sina Muhammad gambar bunga teratai. Bunga teratai tu ialah lambang kerajaan Islam dulu. Dia punya asasnya waqana arsyuhu alal ma, arsy Tuhan tu atas air. Jadi Masalah Sayyidina Muhammad, bila mai apa ni, kita baru ni, dia tukang jadi daripada bunga teratai bunga raya. Tak pasal-pasal bunga raya pula, saya bunga teratai tu. Okey. Dia ada konsep dia. Jadi alhamdulillah Masalah Sayyidina Muhammad. Okey, jadi bila mana masuk bangsa Sokotai ni, jadi dia ubah mana kerajaan Islam dulu, dia ubah tamadun tu jadi hak dia. Jadi hari ni kalau dulu Masalah Sayyidina Muhammad konsep
macam kita kata macam seni bina. Seni bina yang kita tengok, seni bina Wat Siam tu, seni hak Islam dulu tu. Setiap bangsa ni dia ada seni bina dia, macam Jawa, macam Minangkabau, kan? Dia ada seni bina dia, macam Jaman, dia pihak tu hak Islam dulu. Suku dia tak ada apa. Dia masuk, dia ambil. Jadi hak dia. Soalan Sayyidina Muhammad. Taib, jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu sejarah. Sebenarnya kita, kerjaan kita besar dulu. Tapi orang putih mengambil alih, akhirnya kita jadi kecil. Kita jadi bersempadan-sempadan. Taib. Bila sebut Maghrib, luas Maghrib. Masyayukhul Maghrib. Kita ni di Masyrik, nu di Maghrib. Jadi hubungan Masyrik dengan Maghrib ni rapat. Contohnya, soalan Sayyidina Muhammad, kita ni mengaji matan Ummu Barahin. Matan Ummu Barahin. Mengaji Tauhid tu. Konsep Tauhid ni, soalan Sayyidina Muhammad, di Maghrib mengaji macam kita. Kalau kita mengaji pondok, jadi matan Sanusi tu, soalan Sayyidina Muhammad, jadi dia sebenarnya konteks yang rapat di antara Masyrik dan Maghrib. Kita di timur daripada di barat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Jadi kalau kita ni, kalau contoh kita kata macam di Maghrib ni, jadi mereka di antara tarikat yang masyhur ialah tarikat tarikat Ahmad bin Idris. Ahmad bin Idris ni kalau di Negeri Sembilan Ahmadiyah. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi Sidi Ahmad bin Idris ni dia orang Maghrib. Baik, jadi sebenarnya hubung rapat di antara masyarakat Maghrib ni segi ilmu dan segi amalan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi oleh kerana, jadi Sidi Ibn Madian ni dia diiktiraf sebagai Mursyidul Muridin, Al-Arif Al-Rabbani, Al-Kamil Al-Mukammil. Ni nama-nama yang digelar oleh orang pada dia. Bukan dia gelar diri dia. Ni orang menggelarkan dia tu. Macam kata Tok Guru lah, masalah Sayyidina Muhammad. Tok Guru ni tak ada yang buat peristiharan. Assalamualaikum, saya tolong panggil Tok Guru lah. Tak ada. Jadi Tok Guru ni masyarakat yang letak. Masyarakat yang tak Tok Guru. Jadi macam inilah. Ni gelaran-gelaran ni ialah gelaran-gelaran yang diberi oleh para masyayikh kepada dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi di atas sebab itu kesemua para masyayikh bersepakat memberikan ta'zim, iaitu penghormatan, dan ta'zim dan penghormatan yang begitu besar kepada beliau, dan sebab itu mereka sentiasa beradab ketika berada di hadapannya. Baik. Sebab ni macam ni. Orang yang tahu kelebihan yang ada pada seseorang ialah orang yang ada kelebihan juga. Sebab tu kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, innama ya'riful fadla li ahli al-fadli ahlul fadli. Muslimat ni nak kena tengok saya, dia jadi nanti terherot kepala pula. Saya pernah sekali jadi sana ada sistemat. Bila kita duduk macam lain, bila duduk kursi ni dia tengok kadang saya lari orang. Saya pernah sekali masuk kampung nak pergi ceramah ke apa tau. Jalan silap. Jalan lain ni jalan besar tu jadi kecil tu. Akhirnya kena gustan. Kena merundok. Belah kiri sungai. Tengok tu balik demam. Lari urat tengkok. Jadi muslimat ni kalau takut lari urat tengkok ni kusi boleh kali. Ha, kesianlah tengok. Jadi pada susah tak apa, orang tak apa. Okey. Dan sebab itu mereka sentiasa beradab ketika berada di hadapannya. Baik, jadi mereka beradab ketika di hadapan dia sebab dia tahu dia siapa. Sebab kaedah dia selalu bakar sebut, innama ya'riful fadla li ahli al-fadli ahlul fadli. Hanya sahaja yang tahu kelebihan yang ada pada orang yang ada kelebihan ialah orang yang ada kelebihan juga. Ha, kalau kita ni reti hormat orang, berarti kita tu ada kelebihan. Kita tahu siapa orang tu, kita hormatlah. Tapi kalau kita tak tahu orang tu siapa, kita tak hormat orang tu. Jadi para masyayikh ni mereka kenal siapa? Sidi Abu Madian. Jadi mereka memberi penghormatan ketika berada di hadapan dia. Okey, pada kedudukan orang macam ni, Allahumma salli ala sayyidina, para ulama ni mereka sebenarnya mereka raja akhirat.
Jadi kalau di dunia ni, sebab setiap raja ni dia ada, dia ada rakyat dia. Raja ada rakyat dia. Jadi rakyat satu orang ulama ialah murid-murid dia. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi para ulama ni merekalah raja-raja akhirat. Di akhirat esok ni kita bayangkan wilayah pemerintahannya tak boleh bayang. Sebab satu orang beriman, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, satu orang beriman yang paling lekeh ni masuk syurga paling akhir. Jadi negaranya di bawah pemerintahannya ialah dunia, dunia seluruh dunia ni 10 kali ganda. Bayangkan kerajaan yang dimiliki oleh para ulama di akhirat esok. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi maka kita menghormati, mentazim para ulama sebenarnya kita mentazim mulukul akhirah, raja-raja negeri akhirat esok. Beliau radhiyallahu ta'ala anhu memiliki rupa yang elok, tubuh badan yang bersih, seorang yang tawaduk lagi zahid terhadap dunia, dan juga seorang yang warak lagi muhakkik sempurna ilmunya. Taib ni masalah Sayyidina Muhammad Sidi Abu Madian rahimahullah ta'ala. Taib, kalau seseorang dia memiliki rupa yang elok, tubuh badan yang bersih, serta seorang yang tawaduk lagi zahid terhadap dunia, jadi seorang tu sebenarnya dia mewarisi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad. Baik. Sebabnya kerana ilmu ni dia benda yang sangat utama. Hak kita bawa tu, contoh macam guru kami, guru kita semua, tuan guru Haji Saleh Syed dulu. Tuan Saleh ni, Ustaz Sinar Muhammad, dia kalau dia pergi mengajar, waktu orang nak jamu makan, nak kena queue, dia tak makan. Dia balik. Waktu tu orang tak reti hormat Tuan Guru. Alah ni orang dah pandai, dah tak lah nak beradab dengan Tuan Guru. Dia kata bukan sebab dia besar, bukan sebab dia Haji Saleh, tapi sebab ilmu yang dia bawa. Dia tak sanggup menurunkan ilmu ke pangkat bawah. Jadi subhanallah masalah Sayyidina Muhammad, sebab itu orang nak menampakkan ilmu ni dia kena menampilkan pembawakan penampilan yang elok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tok-tok guru tak boleh serebeh, orang tak tahu serebeh tak boleh. Dia kena elok. Macam contoh, macam kita kata, macam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, macam batu ulama Mesir yang besar, iaitu Syekh Zakaria Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Syekh Zakaria Al-Ansari ni cerita, kalau kita pernah mengaji kitab Arab lah, ada pernah jumpa lah kitab Sa'unid Syaruhu Tahrir. Ni kitab ni, Syaruhu Tahrir ni, kalau orang mengaji fiqah Syafi'i, dia kena mengaji kitab tu. Kitab ni jadi, Al-Mus'ala Sayyidina Muhammad, jadi asas untuk penjelasan fatwa. Jadi fatwa, bila tanya satu hukum, jadi fatwanya ialah merujuk kepada Syarah Tahrir ni. Maka di mana pun ulama duduk di seluruh Nusantara ni, seluruh alam ni, kalau mazhab Syafi'i, fatwanya daripada Syarah Tahrir. Dalam kitab Syarah Tahrir ni yang disyarahkan oleh Syekh Zakaria Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, dalam Syarah Tahrir ni dia banyak sebutan dia, hadhihi min ziyadati, ini ialah penambahanku. Jadi bila dia menghuraikan sesuatu bab, satu perkara dalam fiqh, jadi dia akan sebut hak dia sendiri, hadhihi min ziyadati, ini ialah penambahanku. Okey, kalau segi pemakaian dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, segi pemakaian dia, baik, pakai ni baju hak luar ni, macam umat lama pakai kan, umat Mesir pakai, umat Syam pakai, Syria pakai tu, yang Yaman pakai tu, baju hak luar ni
Sih pulang tajam ni kalau kena luka orang kali. Jadi pada tika tu orang tanya, Masya Allah Syekh, Ya Allah, hebat Syekh. Soal jawapan dia, hazihi min ziyadati, ini penambahanku saja. Aku sebenarnya macam ni, dalam tu baju kain elok pun. Pasal apa? Sebab aku bawa amanah ilmu. Bila bawa ilmu ni, masalah Sayyidina Muhammad dikena pembawakan yang baik. Sebabnya kita ialah membawa image orang yang membawa ilmu pengetahuan yang sangat mulia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Saya teringat waktu mana Habib Jindan. Habib Jindan ni kalau nak main ke Malaysia, orang panggil dia mesti beritahu. Dia kelas. Dia first class. Kapal terbang first class. Hotel 5 bintang. Syarat tu. Habib Berlin tak buat syarat macam tu. Dia buat syarat macam tu. Bila orang tanya siapa Habib, dia kata, saya, bukan sebab Jindan. Bukan sebab Jindan. Tapi sebab saya bawa Rasulullah. Jadi oleh kerana takkan saya bawa Rasulullah macam di tempat dia. Ha, dia bawa cinta Rasulullah. Nah, kita, hak kita ni kena faham. Bila syekh-syekh main ni, ha, jadi kita kena atok macam tu. Kena atok bagi elok, bagi sempurna. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Beliau radhiyallahu ta'ala memiliki rupa yang elok. Tubuh badan yang bersih. Seorang yang tawaduk lagi zahid terhadap dunia. Dan juga seorang yang wara' lagi muhaqqiq. Wara' ni maknanya alladhi qama ala hududillah, orang yang duduk di atas landasan Tuhan. Wara'. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Kalau satu tu tak jelas hak dia ataupun hak siapa, jadi bukan hak dia lah. Wara'. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lagi muhaqqiq. Muhaqqiq ni mana? Sempurna ilmu dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ilmu ni dia sempurna kalau ilmu tu ada ruh, baru sempurna. Banyak orang boleh menyampaikan ilmu, tapi tak boleh membawa ilmu sampai masuk ke hati orang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kita tulis, tercatat, catat-catat tu, nanti satu orang pelajar dia catat apa ni ilmu. Lepas tu Yusuf bila dia mengajar, dia baca balik had catatan dia atau dhabit dia tu. Jadi kalau dia baca had dia dhabit, ada catat, nanti anak murid salin balik. Nanti daripada kertas jatuh ke kertas juga. Daripada kertas jatuh ke kertas juga. Ha, yang kita hendaknya masalah Sayyidina Muhammad. Had ni bukan segalanya. Had kita catat tu bukan segalanya. Yang kita ambil daripada guru ialah daripada hati guru. Kalau dia ambil daripada hati guru, nanti bila dia menyampaikan, jadi jatuh ke hati anak murid juga. Itu dia panggil ilmu yang ada ruh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ilmu ada ruh ni ialah ilmu yang masalah Sayyidina, orang tu bila dia belajar, niatnya ialah aku nak mengaji kerana Allah. Kalau mengaji kerana, tak ada, kosong. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Ini terbukti apabila terhimpunnya perlakuan dan perangai beliau yang baik. Apatah lagi beliau mempunyai karamah yang banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Antara yang saya teringat, ni ilmu yang pertama saya dapat daripada Pak Sumi. Bila pizarah Pak Sumi, soalan yang saya tanya Pak Su, ada satu soalan nak tanya Pak Su. Tawakal ni apa, Pak Su? Soalan pertama saya tanya, tawakal ni apa? Pak Sumi bila tanya soalan, dia tak jawab. Dia kata ambil buku dia tu. Buku dia ada terbuka. Tang berapa menimuka, dia buat buku dia tu ada, dia buat muka surat. Tak ada tulis. Dia kata, baca. Baca. Jadi yang saya baca tu yang saya ingat. Tawakal ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. At-tawakul istibdalul harakati bisukun. Ingat lagi ya. Tawakal ni ialah menggantikan pergerakan dengan diam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Saya pun ambil perkataan tu. Tawakal ialah mengganti pergerakan dengan diam. Taib. Ambil balik.
tapi tak faham satu habuk. Apa dia ni menggantikan pergerakan dengan diam. Masa lama mengaji, mengajak, mengaji, mengajak, mengajak, mengaji, mengaji, mengajak. Sampailah masalah Sayyidina Muhammad, rupanya pentakrifan tu bagi dulu saya faham berpuluh tahun belakang, bukan 2-3 tahun lepas ambil tu, berpuluh tahun belakang baru faham apa dia maknanya. Okey, tawakal ni kalau kita duk terenggak-enggak, ish, boleh tak boleh ha, boleh tak boleh ha, tu tak tawakal lagi. Nak buat sesuatu ni, contoh kita kata waktu saya mengajak di Darul Ulum dulu, sampai sekarang lah sekolah saya mengajak tak ada SPM. Jadilah pilah ceramah satu sekolah, sekolah agama. Sekolah agama tu dia ada SPM. Jadi satu orang ustaz tu tanya, sekolah ustaz ada SPM tak? Sekolah saya tanya, sekolah saya tak ada SPM. Tu esok lepas nak makan apa? Nampak tak jawab soalan tu? Ni ustaz ni. Tu lepas nak makan apa esok? Saya pun pening, apa ustaz ni? Dia kata macam ni, awak makan ni duduk tak SPM ke? Satu orang, ada satu orang doktor. Doktor ni Kelantan, siapa tak nak jumpa dia? Perempuan. Dia kontak saya. Bertalu-talu tapi saya tak angkat satu pun sebab saya tak tahu dia tipu saya. Saya pun tak tahu kerana doktor dia doktor. Bila dah banyak, saya bila kadang-kadang telefon tu tak betul dengan masa. Dengan contoh telefon waktu lah, saya tak buat inset pun. Jadi sehari tengok direct semua, saya tak call balik dah. Saya tak ada nak call pun. Akhirnya dapat macam mana tahu, telefon tu orang rumah saya angkat. Dia dapat rumah, orang rumah saya. Okay, dia kata, ustazah tolong tanya ustaz, saya ni doktor, gaji saya begini, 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 begini. Tapi sekarang saya nak buat apa pun tak boleh. Nak beli rumah tak boleh, nak beli kereta, semua tak boleh. Sebab ada satu orang tu minta saya jadi grantor. Akhirnya apa saya pun tak boleh nak guna lah. Pasal apa berhani berlaku kat saya? Oh, tu misalnya itulah umpah saya tetap kat tu. Jadi insyaAllah Sayyidina Muhammad, jadi saya pun faham. Tuan-tuan tengok lah, hatu yang ambil ada SPM tu, hatu doktor lagi tu pun tak boleh beli apa. Hat ada SPM pun boleh beli apa? Hat tak ada SPM pun boleh beli apa? Faham tak? Maknanya bukan duduk pada kita, duduk pada Tuhan. Okey, anak-anak kerja, anak mengaji tahfiz, jangan dah fikir hari depan apa. Jadi teruih hidup. Masalah Sayyidina Muhammad hari ini keluar universiti pun tak ada kerja. Muka sakat ada SPM, lebih pada SPM tak ada kerja. Hak tak ada SPM, tunggu hak tak ada SPM, hak mengajak dan keluar pada pondok setiap malam mengajak, ada kerja. Tak menganggur pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Jadi maknanya bila kita kata mengaji solat agama, mengaji pondok, ada ke rezeki ya? Tu dia panggil pergerakan. Ish, macam mana nak kahwin esok ah? Macam mana nak hidup esok ah? Ha, tu dia panggil pergerakan, kacau tu. Jadi kacau ni kena tukar. Istibdalul harakati bisukun. Tukar hak kacau, hak bergerak tu dengan diam. Macam ayat ni. Masalah Sayyidina Muhammad. Jangan takut. Jangan takut hidup ni. Serah kat Tuhan semua. Ha, itu baru mana tawakal. Kalau kita tak serah kat Tuhan, kita tak tawakal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Tapi dalam takrif biasa, dalam takrif biasa, dia mesti ada usaha. Kalau kita nak berjaya, dia kena apa ya? Dia kena mengapai, dia kena baca buku. Awak yang tak baca buku, anda tawakal lah. Itu tak boleh lah. Jadi kalau kita nak apa, kita kena usaha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sampai tu peringkat, jadi usaha tak ada lah. Maknanya, sebab tak pakai lah. Sebab tu sahaja. Jadi mana tapi dia kena mula dengan asal tu. Setiap kerja nak buat kena ada usaha. Bila mah tu peringkat esok, buang ada usaha tu. Tak ada usaha dah. Tawakal dah. Ha, tu tinggi lah.
Tapi dia asas macam tu. Peringkat sekolah rendah dia macam tu. Kena usaha dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau sakit, kena cari ubat lah. Kalau sakit, serah macam tu. Tu kelas atas. No? Kelas atas ni tinggi. Tinggi dia, di antara 70 ribu orang yang sakit dan tak berubat, itulah orang yang masuk syurga tanpa hisap. Masuk syurga tanpa hisap, terus masuk syurga. Tak sedap kata lintas neraka. Tengok, tengok, sampai syurga. Ha ni, 70 ribu orang yang kalau sakit tidak berubat. Lepas tu muslimat dengar, nak buat macam ustaz kata. Jadi, tak apalah. Kalau dah pergi makam tu, buatlah. No? Tapi kalau tak makam tu, jangan luk terai-terai. Dosa. No? Pasti kita lempak diri dalam kebinasaan. Walatulku bi'aidikum ilat tahlukah. Jangan lempak diri dalam kebinasaan. Sakit berubatlah makam kita. Allahumma salli ala sayyidina. Ada satu kawan saya, dia kalau demam, mai solat selimut. Eh ustaz, demam lah. Demam. Ustaz makan ubat eh? Tak. Anda cari ambil ubat ke ustaz lah? Tak payah. Pasal apa? Lagi dia lega. Jadi dia tak cari ubat. Ha, nanti dia antara contoh bang kali hak juga tanpa hisap ni. Jadi tak sama makam kita. Baik. Ini terbukti apabila terhimpun perlakuan dan perangai beliau yang baik, apatah lagi beliau mempunyai karamah yang banyak. Taib. Ya, Imam Madian ni dia nak belajar tawakal. Duduk atas gunung, atas bukit tu. Bila duduk atas bukit tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kira buat ibadat ya. Rezeki tak fikir. Selagi tengah hari nak makan apa, petang nak makan apa, malam nak makan, tak ada. Tak ada lah minda. Ibadat. Okey. Bila selama masa makan, main makan. Ada lah makan tu. Satu hari, tengah hari, dia buat ibadat, baca Quran, zikrullah, tafakur apa semua ni, semayang. Tiba-tiba terlintas. Selagi siapa nak hantar pula. Terlintas. Selagi siapa nak hantar makanan tengah hari ni. Ketika tu mai satu ekor kijang. Mai satu ekor kijang ni, masalah Sayyidina Muhammad duduk atas, dia tengah dekat semayang dia, mai kijang. Oh, kijang ni ke hari ni? Jadi dia pun ambil bekas apa ni, bekas nak perah susu. Dia gaya pegang apa, susu kijang tu. Kijang tu kek dengan kaki dia. Apa pula dah ni? Nak pegang pundi susu kijang tu, kek tangan dia. Jadi kijang tu kek dengan kaki dia. Lepas tu, kijang kata, macam hang tak layak minum susu aku. Sebab hang tak tawakal kat Tuhan. Astaghfirullahaladzim. Hak tawakal-tawakal lari juga. Lari juga makna tawakal. Astaghfirullahaladzim. Makna tawakal ni tak gantung dengan makhluk. Tawakal dengan Allah saja. Macam hang tak layak minum susu aku, hang tak tawakal kat Tuhan. Kata kijang kat dia. Ni antara karamah Ibnu Madian rahimahullahu ta'ala. Banyak karamah dia. Masalah Sina Muhammad. Ada seorang guru saya cerita, orang ajak tawakal ni soalan Sina Muhammad di Kelantan, tu Kelantan dulu, bawa kawan seorang naik atas bukit gunung. Bila naik atas gunung, dia kata, ni mai kita pakat tolong korek lubang. Tak tahu pasal apa suruh korek lubang. Jadi dia letih kawan, lepas dia letih kawan pula korek, kawan letih dia pula korek. Sampai sakat ni, dia terjun dalam lubang, dia kata, hang kambuh aku. Kambuh apa? Kambuh ya? Kambuh sakat ni. Dan hang balik, hang turun. Balik. Takkan nak balik, nak tinggal kot? Balik. Kau tu turun balik. Pasal apa tu? Nak mengajak diri tawakal. Rezeki ni, masalah Sayyidina Muhammad, bila aku duduk macam ni, tangan aku tak boleh bergerak, aku duduk dalam tanah dah, rezeki nak main kot mana pula. Berani buat yang tu. Kita buat
Tu panggil tu pelajaran. Dan sebenarnya mereka ni tu lepak kat diri depa sendiri tu. Jadi kalau depa didik anak murid depa, pattern tu lah. Dan susah sangat nak melepasi ujian yang Tok Guru macam ni. Saudara Sayyidina Muhammad. Satu masa satu ulama namanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sultan al-ulama Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nanti saya ingat saya sebut Ma'ruf orang ni. Jadi bila saya cerita ni, dia bukan cerita saja, no. Cerita ni ialah Tuhan nak bagi turun rahmat kita. Sebab inda zikrus salihin tatanazzalur rahman. Ketika sebut nama orang soleh, rahmat akan turun macam hujan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu orang ulama, dia orang Khurasan, iaitu Ibrahim bin Adham radhiyallahu ta'ala anhu. Ibnu Adham ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia pernah jadi raja Khurasan. Raja Khurasan. Khurasan tu besar. Pernah jadi raja Khurasan. Raja ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia punya dulu-dulu sukan raja dulu-dulu ialah memburu. Raja lah ni main golf. Allah Subhanahu Muhammad. Raja dulu ni memburu. Taib. Turunlah pergi memburu. Bila mai time masa berehat, Allah Subhanahu Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dihampaklah safarah panjang itu. Jadi letakkan roti atas safarah ni. Ketika tu dia pun ambil lah roti pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Soala Sayyidina Muhammad. Tak di mulut. Soala Sayyidina Muhammad. Gaya nak buh di mulut. Mai sekok burung. Sambak roti dia. Bila sambak roti dia, dia kata ambil burung ni. Dia lompat atas kuda. Dia kejar burung tu. Maka dia kejar burung ni. Soala Sayyidina Muhammad. Lagi laju burung tu terbang, lagi kencang kuda dia kejar burung ni. Soala Sayyidina Muhammad. Sampai burung ni masuk dalam bukit. Dia pun masuk dalam bukit. Naik bukit, turun bukit. Akhirnya burung tu hilang. Bila burung tu hilang, dia berhenti hilang. Tak mana. Turun pada kuda, tengok-tengok ada satu orang terikat di satu pohon pokok. Burung tu berhenti di berkawan tu, bagi dia tu makan. Ketika tu dia kata Masya Allah. Terduduk dia menangis dalam rimba. Eh Tuhan, betul kata Tuhan ni, huwar razaqudul quwwatil matin. Tuhanlah pemberi rezeki. Ketika tu dengan lemah longlai balik, naik kuda slow balik. Sebab jatuh hati dengan sifat Allah, sifat Tuhan yang dikatakan pemberi rezeki ni. Eh hebatnya Allah, kata dia. Akhirnya bila dia balik sampai istana, dia buat persyaharan. Saya berhenti dah, tak maulah jadi raja. Saya tinggallah istana ni. Itulah mula dia berjalan-jalan sufi tu. Allah Sayyidina Muhammad. Taib. Ni Allah Masalah ada Sayyidina Muhammad. Ini pelajaran Tuhan bagi. Kadang-kadang pelajaran ni kita cari, kadang-kadang pelajaran tu Allah bagi. Ini Allah bagi sendiri. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maknanya tu nak habaq kata rezeki. Kalau tu rezeki, rezekilah tu asal duk kata siapa nak ambil, tak boleh ambilnya. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ini cerita yang berkait dengan pengalaman ataupun karamah-karamah ulama yang terdahulu.
Diceritakan pada suatu hari Syekh Abu Madian radhiyallahu taala anhu melalui satu tempat di mana terdapatnya seekor keldai sedang dibaham oleh seekor harimau. Pemilik keldai ini hanya memerhatikannya dari jauh kerana ia tidak mampu menyelamatkan keldainya itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lebih-lebih lagi ia berasa takut untuk mendekatinya. Lalu Syekh radhiyallahu taala anhu berkata kepadanya, marilah kita dekat kepada harimau itu. Syekh Madian ni kata, jom kita dekat dengan harimau ni. Setelah itu beliau pun berkata, peganglah telinganya dan gunakanlah ia selama hidupnya sebagai ganti keldai harimau itu. Ni Syekh Abu Madian dah apa ni, keldai dia kena makan dengan harimau tu, dia kata jom kita pergi kat harimau ni, pegang telinga dia, jadi hang ganti keldai hang keldai hang hilang tu ganti pakai dia. Ni banyak berlaku dalam sejarah para ulama. Antara yang saya ingat cerita guru saya, yang saya boleh ingat cerita ni sebab saya tulis, setiap cerita semua saya tulis. Setengah orang dengar cerita dengar tu macam tu aja. Ni sebenarnya saya cerita ni sebab semua saya tulis. Cuma sayang nak cerita-cerita saya tu, saya tulis dalam buku, tulis. Saya pergi Mesir 6 tahun setengah, dekat 7 tahun. Buku-buku simpan di rumah, simpan di rumah tu. Terlupa nak beritahu kat mak, tolong tengok sat buku ni. 6 tahun setengah balik-balik, buku semua tak ada dah. Adik buat kapal terbang. Sayang sungguh. Banyak saya mengaji. Jadi, hak ni antara yang ingat. Satu orang ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bini cukup cengih. Cukup cengih bini ni. Dia buat suami ni macam pakcik dia. Macam hamba dia. Tak apalah. Bini kata, pergi cari kayu api, buat macam hamba. Pergi cari kayu api. Balik daripada cari, balik daripada cari kayu api, masalah Sayyidina Muhammad, tengok-tengok balik naik rimau. Bini tak di rimau lah. Tengok-tengok balik naik rimau. Kayu api duduk dari rimau, bawa balik rimau. Itu dia panggil karamatul awliya. Baik. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, ni di atas karamah Syekh Abi Madian rahimahullahu ta'ala. Marilah kita dekat pada harimau itu. Setelah itu beliau pun berkata, peganglah telinganya dan gunakanlah ia selama hidupnya sebagai ganti keldaimu itu. Lalu pemilik keldai itu pun memegang telinga harimau tersebut dan ditungganginya. Harimau itu digunakannya untuk melakukan pekerjaan yang biasa dilakukan oleh keldainya itu, sehingga hinggalah harimau itu mati beberapa tahun kemudian dengan karamah Syekh Abu Madian rahimahullahu taala. Okey, baru kita masuk bab berkenaan dengan hikam Abu Madian. Berkata Syekh Abu Madian radhiyallahu taala anhu, Al-Qur'anu nazala wa sayanzilu. Fanuzulu qad mada wa tanazzulu baqin ila yaumil qiyamah. Al-Qur'an telah diturunkan dan lagi akan diturunkan. Maka yang sudah diturunkan, yang lalu dan yang akan diturunkan itu berkekalan sampai hari kiamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tengok huraian dia. Al-Quran yang diturunkan kepada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lidah Jibril alaihi salam yang telah lalu adalah salasilah rantaian turunnya pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Quran yang diturunkan kepada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lidah Jibril alaihi salam yang telah lalu itu adalah salasilah rantaian turunnya pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran ialah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lidah Jibril alaihi salam, kemudian dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ialah merupakan siri-siri Al-Quran yang diturunkan selama 23 tahun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang mula-mula diturunkan ialah pada malam nuzul Al-Quran, pada malam Lailatul Qadar. Okey, itu Quran yang disebut Al-Quran nazala. Al-Quran nazala. Okey, tentu dia punya point dia. Sedangkan Al-Quran dalam kandungan ilmu laduni
yang diturunkan ke atas setiap hati para awliya-Nya adalah yang diilhamkan kepada mereka, berupa ilham yang datang terus dari majlis ketuhanan yang tidak perlu dipelajari daripada sesiapa pun, yang berupa kurniaan khususnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang dikurniakan kepada hambanya yang hambanya yang pilihan ketika sudah tergilap dan suci bersih jernih hati mereka itu. Hani mana ni? Hani wasayanzilu. Quran telah turun. Wasayanzilu dan akan turun lagi Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fa nuzul qad madha. Hak turun tu lalu dah. Hak kita baca ni mushaf ni. Hak ni, hak turun ni dah berlalu dah, habis dah. Tak ada turun Quran dah. Lepas Nabi kita wafat, lepas turun ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina, dah habis dah. Cukup, habis, selesai. Cuma Al-Quran ni kata dia wattanazzul, ha tanazzul baqin ila yaumil qiyamah, kekai sampai hari kiamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa yang kekai tu? Hak ni. Sedangkan Al-Quran dalam kandung ilmu laduni. Ilmu ladun, ilmu laduni. Ladun kan? Ladun mana? Ladunillah, yang datang daripada sisi Allah. Ilmu ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia sebut ilmu yang diturunkan ke atas setiap hati para awliya-Nya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Para awliya ni, lepa para awliya ni, bismillahirrahmanirrahim, siapa yang menurun, yang menurunkan Al-Quran yang laduni ni kepada para awliya, sama juga Jibril juga. Jibril juga turunkan. Waktu Jibril ni kerjanya ialah menurunkan wahyu, menurunkan bala, menurunkan ilham. Tu kerja Jibril. Jadi setengah orang dia tanya, ustaz, Nabi dah wafat, Jibril kerja apa? Jibril tak ada kerja dah lah ni, Nabi wafat dah. Tu kerja Jibril. Jibril kerjanya ialah menurunkan bala. Hak di Palu, hak di Aceh, semua tu kerja dia, semua tu. Tu kerja Jibril. Yang kedua kerjanya menurunkan ilham. Hak ni lah panggil laduni ni. Sebab tu bila kita duduk dengan para ulama, kita sedang juga bermalih dengan malaikat Jibril AS. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Jibril menurunkan ilham dalam hati para ulama, para awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu bila mana kita duduk di majlis ulama, kita kena beradab sebab depan kita, sebab kita duduk sama ada di majlis Allah ataupun kita sedang duduk di majlis Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi sedangkan Al-Quran, ilmu laduni yang diturunkan ke atas setiap hati para awliya-Nya adalah yang diilhamkan kepada mereka, berupa ilham yang datang terus daripada majlis ketuhanan yang tidak perlu dipelajari daripada sesiapa pun, yang berupa kurniaan khusus daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan kepada hamba-Nya yang pilihan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika itu, ketika sudah digilap, ketika sudah tergilap dan suci bersih jernih hati mereka itu. Sebab nak turun wahyu ni, nak turun ilham ni, hati kena bersih sungguh. Salah Sina Muhammad. Hati bersih ni, hati yang bersih ni apa makna dia? Bersih maknanya bersih daripada semua unsur yang bukan Tuhan. Mana bersih daripada semua unsur yang bukan Tuhan. Mana hati hanya ada Allah saja. Ha, bila ada hati ada Allah saja, maka hati bersih. Ha? Bila hati ada lain pada Allah, ada makhluk, ada dunia, berarti kita mengotorkan hati kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Sedang mereka amat memahami pengertian Al-Quran tersebut, maknanya apabila mereka bersunyi, hilang lenyap bersama, bersendirian dengan kekasih mereka yang turunnya berkekalan hingga hari kiamat.
Allahumma salli ala sayyidina Imam, sebagaimana yang diisytiharkan, diisyaratkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, istafti qalbak, istafti qalbak wa in aftakal maftun. Jadi betulkan bagihna, istafti qalbak. Cumanya jangan macam ni, kaedah-kaedah membetulkan barih ni, jangan pi padam hak tu, turis ke bawah. Ha, tu dia panggil kaedah kita mengaji adab dengan kitab ni. Jadi kita tulis lain. Tulis lain. Kalau cara kita mengaji pondok tu, tulis la'alla sawab, mudah-mudahan nak betul itu. Ha, tulis lain. Istafti. Ha, buh barih baru. Istafti. Tulis lain. Buh barih baru. Ha, jangan kita potong hak istafta tu, kita buh baru. Ha, tu dia panggil kita tak beradab dengan kitab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mintalah fatwa kepada hatimu sekalipun telah memfatwakan kepada orang yang memfatwakan. Ini pesan guru saya. Diri kita ni, kita sebenarnya kita tak perlu tanya siapa-siapa pun. Tanya diri kita sendiri je. Tapi dia kena ada alat. Alatnya apa? Hati kena bersih. Hati kena bersih. Bila hati kita bersih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana hati kita ada Allah, hati kita bersih lah. Jadi kita tanya Allah lah. Tanya Tuhan lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Dia jangan bagi ada unsur-unsur lain daripada Allah. Contoh lah, contoh. Macam kami ni duk baca kitab ni, Ustazullah Sayyidina Muhammad. Selalu kadang-kadang orang tanya soalan. Tunggu saya pesan, bila mana orang tanya soalan, jangan terus jawab. Jadi kita kena berhenti saat, dia kena ada masa. Berhenti saat. Astaghfirullahaladzim. Jadi kita nak buang. Buang mana had duk ada tu. Jadi kita fokus pada satu. Batu tu Tuhan. Jadi kita jawab. Ha, jawab tu baru daripada dia. Kalau jawab, kita takut jawapan kita ialah daripada nafsu kita. Jadi kalau daripada nafsu kita, ha, rosaklah ilmu kita bagi kat orang. Macam contoh kita kata macam masalah Sina Muhammad, orang yang bagi ubat silap. Ilmu tu bagi betul, tapi oleh kerana hak kita jawab tu daripada nafsu, jadi rosak orang dengar, rosak orang yang nak amalkan. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, istafti qalbak wa in aftakal maftun. Ditanyakan hati kamu, minta fatwa kepada hati kamu, wa in aftakal maftun, sekalipun kamu difatwakan oleh orang yang telah beri fatwa. Sebab tu kita ni, pesan guru saya, kita kena ada kepercayaan berdiri kita sendiri. Masalah Sayyidina Muhammad ni dipanggil firasat. Orang beriman ni firasatnya selalu betul, tak salah. Ha, tapi dengan syarat tu lah, firasat ni dia nak main selepas mana kita ada kekuatan iman. Bila iman kita kuat, insyaAllah firasat kita betul. Sebab Nabi kata ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah kamu akan firasat orang beriman sebab ia melihat dengan cahaya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Qala istafti qalbak wa in aftakal maftun wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahu akbar. Salli ala sayyidina Muhammad. Ada soalan? Tak ada, no? Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana kama nawatal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على رب العالمين سبحانك.